Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua. Hari ini saya mengadakan kawasan kerja ke daerah Kudat. Tujuan utamanya ialah untuk melawat pusat pemberian vaksin yang sedang berjalan di Kudat ini. Bersama saya ialah beberapa orang menteri dan juga pembantu menteri. Alhamdulillah kita berkesempatan nanti sebentar lagi melawat pusat pemberian vaksin. Tapi sebelum itu saya juga sempat untuk menyampaikan bantuan laptop kepada seorang pelajar di kampung Tanduk Layang Kudat. Dan selebihnya ialah menyampaikan bantuan laptop juga kepada para pelajar yang telah terpilih di daerah Kudat ini. Saya juga mendengar taklimat pembangunan yang disampaikan oleh pegawai daerah Kudat. Selepas itu melancarkan BISAT, satu program Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, iaitu mengenai dengan perkhidmatan jalur lebar capaian internet di Kudat ini.